lagi mengucapkan selamat datang kepada rombongan pelakon lelaki iaitu daripada Negeri Sembilan. Majlis bila segala hormat ya, silakan masuk ke kemah yang sediakan khas untuk rombongan pelakon lelaki. Silakan. Dah lah. Pakai kasut, kasut. Masuk ya, pakai kasut ya. Masuk je. Okey, untuk kawan-kawan kita berdua, sekarang yang dibawa Beri orang yang ada buah ni.